Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnas wa bainatan minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan yang ada pada pagi ini kita bertemu kembali dalam siri telaah kita Tadabbur Surah Al-Baqarah di penghujung kisah tentang sikap kita tentang pengalihan kiblat itu, yang dimulai ayat 142 hingga 150. Pagi ini kalau ikut 152. Tapi kita review yang lalu, cerita penutup tentang kiblat. Kalau kita tengok bagaimana Allah menyatakan sikap Bani Israel di 142 tentang kiblat hingga 150 itu, Allah ungkapkan sikap mereka. Allah hanya minta ketaatan, ketundukan, kepatuhan atas perintah Allah. Tidak melihat kepada siapa nabinya. Ini yang diajar untuk kita, bahawa orang yang menyatakan kebenaran itu hujahnya yang kita tampilkan dahulu. Nabi Muhammad SAW ketika Allah menutup cerita tentang kiblat ini, kalimat yang dipakaikan, kalau saya sendiri dalam bahasa Arab itu di penghujung 51 itu, wa innahu lal haq min rabbik. Kalimat itu dah satu stressing. Kalau kita belajar bahasa Arab disebut sebagai taukid, penekanan. Wa innahu, maka sesungguhnya, tentang kiblat itu, lal haq, suatu yang kebenaran, min rabbik, dari Tuhan kamu. Ada dua kalimat stressing. Wa innahu, inna itu stressing bahasa kita itu, maka demi sesungguhnya. Itu lal haq, pakai lam lagi di situ. Dua kali stressing. Okay. Kalau nak ambil lagi sikit bahasa Arab, wow di depan pun juga stressing juga. Suatu yang bersifat penekanan kita itu tidak melihat kepada figur Nabi Muhammad. Figur Nabi Muhammad itu membawa kebenaran bagi Yahudi. Dah cukup bahawa kalaulah si beriman dengan Nabi, bahasa kita, tapi nak dimbak oleh Nabi itu lal haq, kebenaran, min rabbik, dari Tuhan kamu. Kalau kita sepenuh hatinya bahawa kita beriman kepada Nabi, beriman dengan apa yang dibawa dan risalahannya. Malah lebih daripada itu, kita beriman dengan nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain. Cuma beza tidak mengamalkan syariat. Tapi bagi Yahudi, saya sendiri mengatakan bahawa jangan kata Nabi Muhammad, di nama Nabi Musa saja mereka tidak mengakui. Walaupun
nikmat yang dibagi, teguran yang bertubi, kemudian kenyataan kebenaran di depan mata. Di ayat 40 hingga 141 itu. Depan mata itu. Air terbelah, gunung diangkat. Itu si bapat menggugat hati untuk beriman. Apalagi Nabi Muhammad. Lepas itu nantinya nagih kepada Nabi Muhammad, ditagih, andai kata kau betul Nabi, andai kata kau betul, las dituduh berbagai. Yang kesiannya musyrikin Quraisy yang mereka itu sendiri tidak, masih dalam mencari, masih dalam keraguan, melihat perangai Yahudi, terpengaruh. Nah ini. Maka di 152, kita lihat bagaimana Allah menyatakan risalah yang dibawa oleh Nabi ini adalah doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Even Nabi Muhammad itu sendiri adalah doa daripada Nabi Ibrahim. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkihim wa yu'allihumul kitab wal hikmah wa yu'allihumul malam takunu ta'lamun. Faskuruni askurkum waskuru li wala takfur. Kalau disambung 152. Ini dah ditutup, tapi kisah kiblat, tapi ada sambungan, temanya ada hubung kait. Allah menyatakan, sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu. Ini untuk Bani Israel. Kami telah mengutuskan kepadamu Rasul. Jadi, dah nabi-nabi sebelumnya diutus di kalangan kaum mereka. Sekarang diutus lagi seorang nabi, tapi tidak daripada kaum mereka, tapi juga penyempurnaan nikmat. Artinya apa? Dah sesuatu yang cukup sempurna Allah bagikan kepada mereka. Okay? Sebab yang dimba oleh Nabi Muhammad nanti membenarkan, kan? Membenarkan Nabi Musa, Nabi Isa dan lainnya. Dan mensucikan kamu dan mengajarkan kepadamu kitab. Di sini pakai Alkitab dan Al-Hikmah. Para mufassir walaupun berbeza pandangan, Al-Hikmah di sini adalah As-Sunnah. Kebanyakan majoriti mufassir. Dan mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui. Karena itu ingatlah kamu kepadaku, nescaya aku ingat kepadamu, dan bersyukurlah kepadaku, dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Sampai 152. Kama arsalna, kalau kita terjemah dalam bahasa mudah kita, walaupun ayat ini 3 dimensi. Dimensi pertama menghususkan kepada Bani Israel. Masih juga sangkut paut. Dan unik untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penyambung risalah. Musyrikin Quraisy yang dalam kejahilan masih mencari-cari terpinggal-pinggal. Maka kata Allah, sesungguhnya kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu. Kami telah mengutus kepadamu Rasul di antara kamu yang membacakan ayat kami seterusnya. Jadi, ayat ini ada hubung kait dengan surah yang lain. Terutama dalam surat Jumaat ayat 2. Surat 62, surah Jumaat ayat 2. Dan juga kalau kita perasan di Al-Baqarah 129. Rentaknya sama. Boleh yang cari kalimatnya rentaknya sama. Hafiz boleh ingat? Yang Hafiz. Okay. Al-Baqarah 129. Doa awal Nabi Ibrahim. Ingat? Ada ingat kita doa? Rabbana wa ba'as fihim rasulan
minkum. 129 Al-Baqarah. 129 itu adalah doa Nabi Ibrahim supaya diutuskan seorang Nabi. Nanti cek ayat. Diutuskan seorang Nabi. 129. Dijawab di dalam surat Jumaat, surat 62 ayat 2. Dirumus di dalam Al-Baqarah 152. Ini unik. Saya ulang. Doa Nabi Ibrahim supaya diutuskan Nabi Muhammad di 129 Al-Baqarah. Dijawab di dalam ayat yang kedua, surat 62, surat Jumaat. Rabbana wa ba'as fihim. Sama juga kentaknya. Cuma Allah tukar format. Saya ingat ini 1999 saya belajar bab dakwah. Ustaz Akhuddin Khair. Akhuddin Khair. Master dalam dakwah. Ngajar saya ayat ini. Ayat tentang pengutusan bi'satu rasul. Bi'satu arti pengutusan Nabi. Bi'satu rasul, pengutusan Nabi itu bahwa Nabi Muhammad doa daripada Nabi Ibrahim. Dah jumpa 129? Okay. Apa kalimat awal itu? Rabbana wa ba'as fihim. Betul? Okay. Terus ayat. Rasulan minkum. Pertama, yatlu alaihimul kitab wa yu'allimu yuzakkihim. Okay? Wa yu'allimul kitab. Okay? Coba tengok. Di 129 doa Nabi Ibrahim. Bab nanti, pertama doa dia untuk Nabi Ismail, anaknya. Doa untuk anak. Supaya digunakan anak yang soleh. Selepas itu, Nabi Ibrahim berdoa juga, minta supaya di Mekah, di bangsa Quraisy itu diutuskan seorang Rasul. Minhum. Dari kalangan mereka sendiri. Bermakna Quraisy. Arab. Arab Quraisy bukan Bani Israel. Itu beza dia. Minhum minkum itu. Minhum. Dari kalangan mereka sendiri. Jadi nak tahu hubungan kita dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Muhammad. Saya kata sering saya beritahu, putus secara silsilah, bersambung secara nubuah. Silsilah itu tidak lagi Bani Israel, tetapi Arab Quraisy. Yang saya cerita minggu lepas, Gaden tu. Okay. Putus silsilah, tapi nubuah sambung. Kenabian sambung. Sebab Nabi Muhammad tembus kepada Nabi Ismail alaihissalam. Okay. Nah ini. Kama arsalna fikum rasulan minkum. Sini pakai minkum. Okay. Sebab ayat ini juga jatuh kepada musyrikin Quraisy. Okay. Minhum, Allah nak beritahu, itu beza minkum dengan minhum. Itu kalau bahasa. Itu dari kalangan mereka. Oh, sekarang minkum kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau diutus untuk kaum mereka sendiri. Okay. Yatlu alaikum. Betul. Perhatikan kalimat ini. Kalau yang sedikit faham. Yatlu itu tilawah bahasa kita. Membacakan. Alaikumul ayatina. Pertama. Di 159 ini. 152 ini jawapan. Jawapan. 129 doa. 152 jawapan dan kesimpulan. Kami telah utuskan seorang Nabi di kalangan kamu. Yatlu alaikum, membacakan kepada kamu. Ayatina.
ayat-ayat kami. Mufassir mengatakan ayatina di sini adalah Quran. Okay? Walaupun kalau terjemah secara tekstual itu boleh juga tanda-tanda. Tapi tanda-tanda bukti yang Allah berikan kepada kita Quran berupa mukjizat. Kalau di dalam doa Nabi Ibrahim, dia minta supaya wayuzakihim, untuk mensucikan, mengajar, wayuzakihim, tazkiyah. Jadi bahasa kita ada dua T kita jumpa di situ, tilawah dan tazkiyah. Okay? Kemudian wa yu'allimuhumul kitab, dan mengajarkan kitab. Nah, itu untuk kami orang kena pendakwah. Jangan membacakan aja, harus mengajarkan. Maka harus berkembang untuk para pendakwah. Okay? Wal hikmah, ini ditambah. Wal hikmah di sini tadi, seluruh para mufassir sepakat kebanyakan adalah walaupun ada perbezaan, itu sunnah Nabi. Wa yu'allimul ma takunu ma lam takunu ta'malun, dan serta mengajarkan kepada kamu apa yang belum kamu ketahui, sunnah Nabi. Sebab itu saya kata 152 ini kesimpulan. Kalau di 100 ayat 2 surah Jumaat, dia ringkasan, tapi doa. Tiga-tiga ini doa, pakai kalimat ba'asna. Bahasa Arab, bi'sah, utusan. Dan mengajarkan apa yang belum kamu ketahui. Jadi, kita jumpa 3 T di sini. T pertama, ta'lim. T kedua, tazkiyah. T yang ketiga, sebentar. T yang pertama, tilawah. T yang kedua, tazkirah. T yang ketiga, ta'lim. Saya rumuskan begitu. Okay? Mengambil ayat kalimat yatlu alaikumul ayatina, yatlu tilawah, membacakan ayat kami. Wa yuzakkihim, dan mensucikan mereka, tazkiyah. Kitab terkenal itu Tazkiyatun Nafs karangan Said Hawa. Itu ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Kalau yang pandai membeza kitab lah. Ada yang nanya, apa beza dua kitab tu Ustaz? Okay. Memudahkan bahasa untuk difahami, ditulis oleh Said Hawa. Tazkiyatun Nafs. Sebenarnya itu kitab Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali. Munyang faham. Dulu Ustaz Azman pakai ngajar kitab tu. Nanya, nak ngajar tasawuf, dia kata, ambil mudah faham. Kalau pakai terjemahan lama kitab Ihya, berpusing sikit pala. Bahasa lama tu, kami orang nemu kitab lama, tulisan Rahmat, R-A-H-C M-A-T, Rachmat. Ahmad, A-H-C H-M-A-T, Achmat. Pak Imam kita tahu. Kita terjemahan bahasa klasik. Dia kata, ada yang dah diambil ringkasan, dia kata Tazkiyatun Nafs. Itu mudah. Dia ringkasan daripada itu. Ya, cuma ada komplain orang, beberapa hadis dibuang. Itu mungkin Said Hawa, hadis-hadis yang dipertikaikan itu, dia tinggalkan. Tapi kerana duanya ada kitab asal, arti bahasa mudah kita merumus, meringkas. Saya sih nak komen ulama menulis. Sebab saya pun nak nulis khutbah pun nunggu 2-3 hari baru siap. Kita nak komen orang nulis kitab. Saya kalau komen, puji dua-dua. Si mau nak komen. Ini kaedah kita. Kita bukan kelas ulama. Said Hawa, saya kalau Said Hawa itu memang beberapa kitab dibaca itu, sengkah dia sebagai mujahid sufi haraki, kalau saya sebut. Bahasa mudah,
Tasbih di tangan, M16 di tangan juga. Oh. Itu Said Hawa. Ada orang tasbih di tangan, serbannya tebal. Tapi nyesi megang M16. Said Hawa, ya, serbannya tebal, tasbihnya di lutut, M16-nya di tangan. Itu Said Hawa. Tapi sufi. Itu saya sebut sufi haraki. Ada orang tasbih makin hebat, serbannya naik, itu aja. Tapi si rembak senjata. Kalau nanti kata sufi haraki, itu sufi haraki. Yang sebagai sufi, ya sufi. Saya juga nak membezakan. Perlu yang mengajar di masjid, perlu yang berperang di dua-dua. Keistimewaan seorang-seorang nak. Lepas tu kalau jumpa ustaz bergerak dengan ustaz yang di ofis, ustaz yang mengajar zikir, ustaz yang mengislam di pendalaman, itu ada beza. Tapi dua-dua ada fungsi. Tak? Orang ajar kerjanya ngajar zikir aja. Ayam nun pergi ke pendalaman. Lagi yang pergi berperang. Ikut Palestin. Contohlah. Itu beza. Yang berperang itu disebut haraki. Mujahid artinya pejuang. Mujahid sufi haraki. Menurut saya lah. Ya, istilah. Tapi saya kata bergurulah kepada semuanya. Selagi orang ajar. Asal yang diajar itu kebenaran. Jadi ada 3 yang kita ambil daripada ayat ini. Metod yang digunakan. Tapi ketika Allah jawab, Allah meletak membaca dan mensucikan. Doa Nabi Ibrahim membaca, mengajarkan dan mensucikan. Allah terbalikkan sikit-sikit kalimat dalam 3 ayat ini. Nabi Ibrahim minta supaya diutuskan seorang Nabi yang akan membacakan kitab dan mengajarkannya. Allah jawab, yang membacakan kitab, yang membersihkan dan yang mengajarkan. Itu aja beza. Bila kita tanggap berbagai pembahasan para ulama, kenapa? Wa yuzakkihim itu membersih diri daripada syirik. Itu harus di kedua. Bacakan kitab, bersihkan hati mereka, ajarkan ilmu. Itu juga para sufi nanti akan mengatakan, orang sebelum nak ajar ilmu, hatinya mesti dibersihkan. Ini. Daripada kesimpulan ayat inilah para ulama menyimpulkan itu. Kau nak belajar dulu. Kalau zaman Sayyidina Umar nak. Kau nak baca Quran, mandi dulu. Kau nak duduk belajar ilmu, sucikan diri dulu. Jauhkan daripada syirik. Betul kawan-kawan ruqyah sekarang apa? Kak, bang, dek, keluarga tu sebelum kami ruqyah rumah tu, kami minta tolong tu buangkan minyak-minyak. Ada minyak? Ada wafak? Ada sebagian ustaznya, dia nak bersihkan. Okay. Minyak masih disimpan. Wafak masih disimpan. Ruqyah juga. Berlawan. Sakit. Itu bila kita duduk, kita secara umumnya apa? Sebelum solat itu apa? Taharah. 3 yang dibersihkan. Apa-apa? Bersih badan. Okay. Yang kedua, bersih tempat. Yang ketiga, bersih hati. Bersih hati di sini. Lillahi ta'ala. Usalli. Yang makin usalli kan? Hati kita mesti bersihkan. Sembahyang itu kerana Allah. Bukan kerana takut dengan bapak mentua. Atau bukan kerana majlis tu YB datang. Jadi aku sembahyang. Itu mesti dibersihkan. Okay? Asal YB datang, adalah mukanya. YB datang, saya dah. Kasi nak curiga lah. Okay. Mun ada program, bawa datang. Tu, riak. Ada. Kita si nak curiga lah, nak ajar apa. Tu ciri riak, kasih. Biarlah kita sangka baik aja lah. Okay. Tapi,
Diajar di dalam agama itu, Allah ketika Nabi Ibrahim minta supaya membaca, mengajar. Tapi Allah jawab, membaca, mensucikan, baru ngajar. Ya kita duduk di dalam majlis tu, kita dah taharah dah settle. Hati dah dibersihkan dengan solat kita, baru mengajarkan, bocun. Itu kita kadang-kadang nak ikut belajar kelas Ustaz, sembahyang lo. Nak je sembahyang lo. Ini mudah kau ya kutu dengan sembahyang ya, hati kau dekat dengan Allah, mudah cahaya hidayat Allah masuk. Cuma kita sih nak mengaibkan. Ya, baik itu kenapa sembahyang dan membersihkan diri itu dekat? Sebab dengan solat itu sendiri orang mensucikan diri. Sebab itu saya kata susunan para ulama ketika mengaturkan kitab itu kaca taharah solat. Walaupun di sudut taharah kita itu belum masuk kepada tahap filosofis taharah. Jadi bukan saja bersih tempat secara fizikal. Bukan saja bersih pakaian, tapi juga bersih hati. Waktu di awal-awal solat kita declare itu. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Ada dua kalimat yang kita ungkap di situ. Dia kontra tapi untuk saling membersih. Buang dan isi. Wa ana minal muslimin. Kita ngata komitmen aku Islam. Wa ma ana minal musyrikin. Aku bukan termasuk orang yang syirik. Pun paham dua kalimat itu. Madah aku Islam. Tapi aku bersih diri daripada kesyirikan. Umadah jadi Islam, syirik pun masih juga. Masih engkau wapak juga di pinggang. Ya mudah-mudahan siadal. Apa dulu makin timah nak? Masih juga berjimat. Itu something. Walaupun itu yang membuat saya kontra dengan ustaz lain. Jimat-jimat. Ada ustaz membenarkan. Secara pribadi tidak. Bila ada dibuka benar tulisan, tahu macam juga. Rupanya dalam kitab Majarobat. Yang mesti ditahu di sini sumbernya. Tulisan, ada tulisan Yahudi, ada tulisan Melayu lama, ada tulisan Jawi, ada tulisan Arab, nak peramah. Ya. Dulu ada, itu dah berkurang. Jadi kalau ada itu dalam diri kita, buangkanlah. Azimat, wafak. Juga yang lain-lain saya tegur juga. Dia kata, saya ada jadi masalah untuk kita menggantung ayat-ayat Allah baik di suruh di tempat makan. Tapi jangan kita menganggap ayat itu. Sebenarnya contoh ayat 1000 dinar yang Allah letakkan itu. Wa mayatakillah yaja'al lahu mahraja wa irzuqhu min haitsu la yahtasib. Sila raja letak, jadi masalah. Tapi jangan kita anggap, ni asyik dibaca, asyik diamal. Kah ajak siap. Tetap dia minum arak. Ayat kah di sia. Pelik kan? Kontra. Ayat yang madah. Wa mayyattaqillah. Barang siapa yang bertakwa. Ayatnya minta takwa. Yaj'al lahu mahraja. Allah akan bagi jalan petunjuk. Jalan keluar. Solusi masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu yang disebut ayat cari rezeki itu orang warzuku dan Allah akan memberi min haitsu la yahtasib, rezeki yang si disangka sangka, tapi syaratnya takwa. Tu masih juga main bomoh Thailand. Dapat ada untung sesuai dengan usaha, tapi si berkah. Apalagi ngena orang lain ni dah. Saya pun si tahu juga, tapi benar tak benar, tapi kenyataan. Kedai setahun, saya sih nampak. Tat, lama dah kami buka kedai itu, Tat. Hai. Ingat tutup. Yalah ceritanya tu Ustaz. Kita baru datang minum tutup baru tahu nak. Sebelumnya nang dilimpas orang aja. Okay. Kedai dekat
Popular dekat Matang sebelah, dekat jual aksesoris kereta. Dulu lah si tahu lagi kena tu. Ini gede tu. Saya pencari sambal waktu ya. Okay. Ya lah startnya ya masalah. Di Metro City ada juga kawan Madah. Orang semua Madah gede macam tutup. Nah, ini saya kata, cari adalah cerita jumpa Tek Madah. Kalau yang Metro City tu, kain kuning dalam, tandas jamban dalam, dekat plus. Jadi ada tidak Madah kah tanah kubur indah. Dan nak komen lah benda-benda macam tu. Cerita, biasanya orang kita yang dengki mendengki lah. Bangsa lain kata nisi. Kalau nak jual handphone, jual lah sebelah. Tak ada masalah. Si ada perlu cari bomo siap. Tak. Kita seorang buka kedai makan depan, seorang kat depan tu udah bomo siap. Perang. Itu si ada lagi makin anak. Makin telur nak. Si ada perang makin telur. Tapi yakin rezeki Allah. Memang setiap orang berusaha itu. Kenapa ada orang kafir dapat ya Ustaz? Memang Allah bagi setiap apa yang Allah usahakan. Tapi warzuqhum min haitsu la yahtasib, untuk dapat yang berkah, untuk dapat yang kadang-kadang rezeki yang memang Allah beri dengan kita itu dalam arti kata kerana takwa. Itu orang pernah jatuh bankrupt itu. Bila nanya solusi apa, nasihat kita Ustaz. Ini dah hampir putus asa. Semayang je 5 waktu bagus. Dia aja. Saya Madah siapa orangnya kita tahu lah. Nah sekarang okey. Dah 3 kedai kan. Nak masuk 4. Okay. Bila semayang. Dapat catering. Masjid beri. Oh. Sabis bagus. Nanti sabis bagus. Jujur. Dah. Si nak Madahnya. Madah jumpa orang tu. Semayang aja. Ada jalan yang Allah beri. Sebab itu hidayah kata Buya Hamka itu ada 4. Hidayah Allah. Pertama disebut sebagai al-irsad. Kita bergerak berjalan setiap melangkah, kecenderungan hati, buah pemikiran itu diberi oleh Allah. Itu irsad. Yang kedua at-taufiq. Hidayat itu tepat sesuai untuk kita menurut Allah. Dan ada yang memang Allah si beri dengan orang lain, beri dengan kita. Ada yang beri dengan kita itu ya ikut ukuran kita, macam kerak dengan nasi. Macam Ustaz Sibini diberi Mercedes, muka si cun. Muka kaki miskin diberi Mercedes. Ni nak bayar otek. Rim dia patah aja pun tak terkabin bayar. Muka Ustaz Sibini. Allah tahu yang cun taufik untuk Sarbini. Itu tu kan diberi orang masa tu Madah. Sekali aku mecut minyak tu aja dah 5-6 ringgit baru dipagar rumah. Ni muka Sarbini nak makin mas. Sibuk aja. Kejap potong saga. Saya takut juga orang uji saya. Mas saya Ustaz, kita 16,000. Dah mata belalang dah. Dah ada aku sik makan beras. Sik makan nasi. Beras habis, ngutis rim. Dia ada partnya yang sik layak dengan kita. Taufik, cun kebijaksanaan dari Allah untuk kita. Yang kedua, pertama tadi bimbingan. Yang kedua, taufik. Yang ketiga, ilham. Ilham kita, kalau ilham yang bagus, orang bertakwa, fa'alhamaha ujuraha wa taqwa. Tiba-tiba aja ada ilham. Tapi ilham yang bagus, orang bertakwa. Sebab itu, wa may yattaqillah. Saya coba ngambil pandangan para ulama tentang tafsir ayat. Kadang-kadang orang suka hati nafsi aja. Dan yang ketiga, dilalah. Dilalah ini, bahasa kita canggih itu, sign. Signal-signal yang Allah beri.
Tiba-tiba datang orang tu, Allah beri bertemu dengannya, berkawan dengannya, dapat tu. Tiba-tiba hati dah cenderung cun bertemu. Itu dilalah, sign. Kalau kita berjalan di jalan tak, jalan licin, jalan sempit, kita diberi ya. Kalau raya kita si ada line, si ada diberi signal. Macam kita dari MJC nak simpang dekat traffic light ya, nak belok pergi ke Imat, si ada signboard nak. Kita pakai insting kita aja. Mun bagi saya, Majlis Perbandaran Pernah tulis, tu pergi ke Bandaraya Kuching. Tapi si ada kan? Tulis. Dilalah itu ada signboard. Macam kita dari Triso, simpang Sebangan, ada signboard. Pergi ke Semunjan, pergi ke Semerahat, pergi ke Kuching. Itu dilalah. Allah beri ya. Ada signal. Disuruh kita ikhtiar dengan solat hajat. Ada kecenderungan, aku mau ngambil Era Fazira kah atau ngambil Datuk Vida? Contoh tak? Ada dua pilihan. Contoh aja. Ada dua offer tak? Nak ni dia mau. Solat hajat tak? Ada dilalah, ada ilham. Ya? Kecenderungan. Andai kata saya madah aja contoh. Tidak dua pilihan. Era Fazira dengan Datuk Vida tak? Contohlah. Dua-dua top. Okay. Ada 4, al-irsad, at-taufiq, al-ilham, ad-dilalah. Ini Profesor Hamka ketika bercakap tentang hidayah Allah. Jadi saya ulas ayat tadi, wa may yattaqillah yaj'al lahu mahraza wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bukan ayat itu saja yang harus dipapam itu. Ayat itu sebagai memperingatkan kita, tapi prasyarat dalam ayat itu bertakwa kepada Allah. Okay. Memang usaha itu kita tidak tinggalkan. Usaha kita tidak tinggalkan. Apa dia? Bila ayat mengatakan wallazina jahadu fina lanahdiyanahum subulana, orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami. Sungguh-sungguh ini judi ya, usaha, ikhtiar. Lanahdiyanahum subulana, akan kami bagi petunjuk. Allah bagi jaminan, pakai lam di situ. Lanahdiyanahum subulana. Okay. Tapi syarat itu ada usaha. Baik itu saya kadang-kadang nanggap tawakal Cina itu kacak. Walaupun sekadar ngetok periuk aja nak. Nasi di Carpenter Street ngetok periuk. Tidak usaha. Dia nak malah kerja lain. Saya dapat nak ikut bodybuilder ni, nak dapat lawan bujang tahan nak. Badannya kurus, apik ya. Si mungkin nak. Nak lagi pecut pun si dapat juga, dah tua. Nukuk periuk aja lah. Maksud saya, nukuk periuk itu usahanya. Dalam Ridho Salihin, mungkin siapa ustaz yang ajar situ Ridho Salihin itu, kan diterangkan tentang hadis itu. Burung itu diajar kepakkan sayap, terbang ke pohon-pohon, itu usaha. Nanti rezeki min haitsu la yahtasib, rezeki yang si disangka-sangka, jumpa ulat. Jumpa kuntum, jumpa bunga, sedut, madu. Dah dua dapat. Jumpa buah, lagilah. Pulang petang, kenyang. Min haitsu la yahtasib. Allah maunya kepakkan sayap. Okay. Usaha itu yang Allah nak lihat. Nanti ketentuan, memang kita dah diberikan, kita bahas tentang 120 hari dalam kandungan, Allah dah tentukan ajal maut, jodoh, rezeki. Mungkin tunggang terbalik kita kerja, ya, jangan dapat kita, ya yang Allah beri. Syarat dah usaha. Nah, kadang-kadang ya, si dapat diberi lebih. Macam muka Ustaz Sibini diberi lebih dia. Lalu bayu siap makan bapok lagi. I think you. Oh, I think you terus. Dia pun si makan mata lagi. Apa hal makan hidung dia. Oh. Jadi sombong. Sambung, bila sombong, masuk neraka. Lebih baik beri apa yang ada aja.
Allah tahu untuk kita. Dan Allah dah persiapkan segalanya. Wa min dabbatin. Saya sering diingat oleh kawan-kawan itu. Binatang yang berjalan makin perut pun Allah dah siapkan. Apa binatang berjalan makin perut? Dah lipan, dah ular. Mungkin kan enggak? Ni ada di Datuk belajar bisnes tadi. Nasi ular tu. Ni kita pergi UIA yang ambil fakulti ekonomi semua ular konvo tu. Tapi Allah dah siapkan. Dia bergerak ke mana-mana dapat. Nemu apa aja yang dia makan. Tapi prinsip hidupnya dia si ada macam kita. Nya 4H, halal, haram, sentam, holiau. Ya. Ni ada nangga manok nun kusi peduli. Manok Pak Imam ku nak kerja kata ular kerja makan. Apa peduli? Ni ada cerita halal. Ni ada ular nak nyembelih dulu. Rezekinya. Kisah kawan saya. Melihara manok. Okay. 4 ekor beli. Baru beli aku pagi tadi Ustaz. Pukul 11 tak dah hilang. Kurang bulu kena. Cek aku nangga. Biawak mati. Rezekinya lah. Mudah. Ni kita nak dapat kata lagi. Buat kandang kau tak madah. Biawak tu dapat lepas kandangnya aku madah. Sekalinya beli bas saja. Kena kandang kuat lagi lah. Yang kedua, siapkan kau kandang ajak manok. Menukar 4 ekor aku madah. Kesiannya nangga dalam kandang kecil itu. Dan kalau kita kaji deria biawak, deria buaya itu tinggi. Itu pernah saya beritahu, jangan bunuh anak buaya. Jangan nyimpan anak buaya. Sebab maknya masih dapat cium. Ada kadarnya. Jauh ni pun dia dapat tahu unah bahasa kita. Itu hatta jangan nyimpan anak buaya. Risiko. Ada yang nyimpan anak merang nak. Tunggu tengah malam gelaknya datang. Mak anak kita kalau dia ambil macam ni. Macam ni ajak nyepi tengahnya apa. Kita suka kan anak-anak binatang dia ambil. Maknya akan cari. Gelisah lah. Kalau ngambil untuk ditayangkan, untuknya ngambil si kisah. Dia ambil kita, mun boyak yang balas dendam lah. Ya. Itu terkejut nangganya bah rumah. Kalau mak mentua saya di Bintulu, saya pulang raya tu, hati-hati jangan main tepi air. Kena. Ada, tidak datang. Mak mentua saya nginang manok. Boyak datang lah nangga manok nak. Okey. Jadi ini pengajaran ayat untuk kita bersama. Dalam kaedah yang diberitahu tentang pengutusan Nabi SAW itu sendiri, Allah berkehendak supaya Nabi itu nanti yang datang ini sesuai dengan doa Nabi Ibrahim itu adalah mengajarkan, membacakan kitab. Ya? Nabi bersama dengannya wahyu. Maka kita sekarang yang kita pegang itu yang dibawa oleh Nabi. Tapi membacakan di sini ini tidak cukup sekadar membaca. Di yang ketiga itu wa yu'allimu. Membaca dan mengajarkan. Mengajarkan di sini perlu kepada kefahaman, penghayatan, keyakinan. Ya? Orang ajar. Faham sih? Dah faham? Dihayati, dia menjadi pegangan hidup. Dan itu memang diyakini. Masalah kita dengan kitab. Beriman sih dengan kitab. Beriman. Kita ikut apa kata Quran. Tunggu dulu. Kita kan. Penghayatan kita sih ada. Tapi yakin. Dah bagus dah. Beriman sih dengan kitab. Beriman. Kita laksanakan hukum. I think. Kan? Nak? Ada. Coba kita tanya. Nak benar kau wadah nak menegakkan Islam? Kita amalkan. Ayat riba. Ustaz. Saya ada halal bank konvensional aja, apa? Kan? Kita belum mampu. Itu kalau saya ngajar nak mungkin saya dahsyat. Bahasa kita lembut, konvensional. Bahasa Islam saya ada cerita kepada. Nah, dua aja.
Iman, kufur, halal, haram, benar, salah, hak, batil, Islam, jahiliyah. Sebenarnya kebudayaan Islam. Selainnya apa? Kebudayaan jahiliyah. Masih lembut ya? Bank Islam, bank jahiliyah. Kita konvensional. Hukum Islam, hukum jahiliyah di mana? Al-Maidah ayat 50. Saya dah habis detek imam dah. Surat Maidah ayat 50. Afahumu jahiliyah ya bangun? Apakah hukum jahiliyah yang kamu nak ambil? Kalau kita kan ayat konvensional Ustaz. Maka bahasa kita. Baik itu berdebat Ustaz. Jangan sebut kafir, sebut non-muslim. Nah, Ustaz yang ekstrim kan ni dapat ayat mata ayat kafir. Ni mada kita nak nuka ayat ya ayuhal non-muslim. Tetap ya ayuhal kafirun. Yang mada kafir itu Allah. Ya kan aku nuka ya ayuhal non-muslim. Sebab nanti ulama akan bahas apa itu kafir. Nunggu nanti definisi, kemudian hakikat kafir. Itu dibahas. Hakikat kafir itu bila hati menolak. Tapi kalau ucapan menolak, dia baru kepada kauli. Mulut si nolak, hati si nolak, perbuatan menolak, itu kafir fi'li. Tapi kalau hati menolak, itu kafir i'tiqadi. Nah, itu ulama bahas. Jadi jangan takut kita kafir. Kita takut istilahnya. Ini tak member memondak. Aku pun dikata kafir. Dia batu kep kan Tuhanku besar. Kata mana? Oh. Ini tedah kena anak kafir je. Yang madahnya ada Tuhan. Bah? No comment. No. Sebab kadang si kafir. Si paham maksud kafir. Jadi kembali pembahasan kita. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkihim wa yu'allimul kitab wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun itu. Sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu rasul di antara kamu yang membacakan ayat kami kepadamu dan mensucikan kamu, ini mengajar kamu kepada kitab dan hikmah dan as-sunnah, serta mengajarkan kamu apa yang kamu tidak ketahui. Dan terakhir Allah mengatakan, Faskuruni askurkum waskuruli wala takfur. Itu ayat 152 akan kita bahas di pertemuan akan datang. Jadi kesimpulan kita ambil di sini, perlunya ada usaha untuk kita mengajarkan. Maksud saya di sini, perlunya ustaz, semestinya ustaz. Uang ngayun-uyutnya boleh ngajar. Kan saya madah dulu. Bini macam ni ngajar anak. Supaya tahu siapa Tuhannya. Dalam uyut boleh ngajar. Macam ni ustaz. Kau kena tahu siapa Tuhan kamu nak dalam uyut dia. Maknya ngajar. Nas'aluka ya man huwallahul lazi. Kan? Kalau saya dulu masuk di madrasah dulu, seolah macam satu wajib mula kelas. Tapi itu dalam takzim. Memuliakan nama-nama Allah. Dan itu salah satu kalau yang hafiz memahami kalimat itu dan menghafalkannya, itu ada jaminan surga Allah. Asma Allah. Dan di uyut juga kita boleh ngajar siapa nabinya. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Rasulullah. Cuba kita ngajar lagu rock. Dapat lah. Injak-injaklah bumi. Boleh juga. Atau ngajar anak berdangdut. Boleh juga. Haridan. Kebetulan hari panas nak. Panas. Boleh ya. Tapi maksud dia siap.
Wa yu'allimu, kita perlu mengajarkan. Ustaz, aku cleaner, dia nak ngajar. Dah azan tu, berhenti lagi kita. Ngajar juga, tapi bentuk peringatan. Tazkirah. Berhenti kita, dah azan. Cleaner. Apalagi bos, lagi kacak nak. Tu, pergi masuk. Apalah kita tu. Dulu saya nyuruh pembantu am saya, ambil orang. Bila masuk asal padah, ketuk pintu. Bos pun ketuk. Bos, Ustaz Madah, mari kita menemu pencipta maut. Nang sengaja saya juga buat. Tu bayang ingat mati langsung. Ya, palak si cun juga. Ya, dah meninggal ni. Orang kampung saya Bugis. Sono, apa hal mengajar Madah sampai Hamid Madah? Ustaz nunggu. Oh, Ustaz nunggu. Mari menemu pencipta maut. Betul lah. Bertemu dengan Allah lah. Supaya orang ni kadang kita layap. Tengah mesyuarat pun sama juga kita. Tunggu lagi satu agenda. Agenda kita ni habis agenda mati nunggu. Itu saya dengan orang bekerja. Kita bekerja dulu ngambil overtime dah. Habis si kerja. Si habis. Ganti orang lagi. Ngambil overtime. Habis si kerjanya. Si habis juga. Kerja memang si habis-habis. Memang kita kerja dan dikerjain. Si habis-habis. Adik, mengajar siapa saja. Walaupun dalam bentuk ini jadi hanya sekadar beri peringatan. Yang kedua, perlu ada penyucian kejiwaan dalam diri kita. Dalam hati kata, ilmu-ilmu juga, hati kena dibersih juga. Sebab itu kenapa rangkaian ilmu itu ada yang disebut sebagai ilmu, kalau bahasa orang itu disebut tasawuf. Boleh juga dikatakan ilmu akhlak. Kalau kita nak ngajar ilmu sunnah tu boleh juga. Okey, dalam untuk mensucikan diri. Kalau Imam Ghazali itu menggunakan kaedah sifat, mengenal sifat mahmudah dan mazmumah. Senang aja ingat. Ingat dengan TYT kita mahmudah. Itu artinya terpuji. Mahmud. Mahmud itu terpuji. Lawannya sikit mazmumah tercela. Tapi senang ingatlah. Tapi TYT kita kacak sebab Mahmud terpuji. Taib artinya baik. Taib Mahmud terpuji dan baik. Itu kata, pernah pandai orang tua bolah nama. Okey. Seterusnya, mengajar, mensucikan, artinya kita juga cari macam ni untuk kita mensucikan hati. Antara dia taubat, antara dia istighfar, antara dia zikir. Itu kalau dalam kaedah suci. Taubat, lepas itu, jangan lepas kita untuk solat sunat taubat. Dah ada solat lain yang kita pola sunat taubat. Kalau dapat itu menjadi suatu amalan 2 rakaat. Okay? Ada senggang masa, senggang waktu, terutama sebelum witir. Dan nanti sebelum kita tidur, itu boleh sunat taubat. Dan terakhir, itu kita disuruh untuk tetap berpegang dengan prinsip-prinsip yang dibawa oleh Nabi. Nanti prinsip itu ditamsilkan, ditafsirkan di dalam sunnah-sunnah Nabi. Sekecil apapun sunnah. Bahasa Nangga sekarang itu mula diungkap. Sekecil apapun. Walaupun hanya bacaan imam tadi, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nilainya tinggi. Walaupun hanya sekadar bangun daripada rukuk hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Walaupun doa hanya doa wuduk. Tapi saya kata mendapat doa wuduk jangan jamban yang ada tempat berak lah. Tapi susah juga kita. Okay. Luar sikit. Doa lepas wuduk. Itu doa taubat. Jangan remehkan yang seperti walaupun hanya subhanallah alhamdulillah wa la ilah. Jangan remehkan. Pagi itu asbahna wa asbahal muklillah alhamdulillah illa syarikalah. Okay. Nanti petang amsayna wa amsal. Itu ada doa-doa dalam kitab Al-Azkar. Kalau diajar oleh guru-guru kita itu. Jangan remeh. Dalam rangka untuk kita bersihkan diri kita. Sebab dalam keyakinan kita kepada agama ini sendiri, walaupun semudah itu apa yang kita amalkan, nilainya besar. Jadi saya kira ini sajalah untuk
kita kali ini. Mudah-mudahan di ayat 151 ini, nanti 152 khusus tentang zikir. Saya nak angkat tema khusus di situ. Bagaimana kedudukan Nabi itu untuk kita ikuti, untuk kita taati siapapun Nabi itu dengan apa yang dia bawa. Dia telah menerangkan agama ini, membawa agama ini, maka kita menjadi saksi umatnya yang mengikutinya. Wallahu a'lam bishawab. Kita tangguh. Subhanakallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.